Lazimnya saya selesa memakai selendang, tetapi untuk raya kali ini teringin untuk menggayakan tudung square. Boleh kongsikan tutorial tudung square yang sedang namun menawan di pagi raya? Jawapannya boleh. Tutorial kali ini sangat simple. Apa yang anda perlu lakukan adalah brush dengan cara satu pendek, satu panjang. Ambil yang panjang ni, bawa ke bawah, pusing ke belakang. Ambil semua yang belakang ni, bawa ke depan. Betulkan sikit. Lepas ni pemakaian dia memerlukan buckle ring, tapi it's okay kalau you guys tak ada buckle ring for scarf, you guys boleh pakai cincin. Cara yang senang, masukkan ni, masukkan, lepas tu tarik, betulkan sikit. Tada! Senang, sedang namun menawan di pagi raya.